Mandi. Buat kerja. Assalamualaikum everyone. We are far from half. Half pun tak sampai lagi ni. Forty-four, 43, 45. Ketua batch, Presiden, Vice President, tolong panggil kawan-kawan untuk join the class, okay? Pergilah, korang dah bayar kan? Nak masuk kelas. Hari ni kita nak discuss topik 3, sambungan 3.4. I akan discuss eksperimen juga. You all dah tengok ke eksperimen yang teacher share itu? Link dia tu, Emerson Channel tu. Emerson Channel tu ada semua subjek tau, Fizik, Chemistry and Biology. Ada list apa sahaja eksperimen yang wajib dalam SPM. Kita dah record dah eksperimen tu dan kita share dekat MRSM Channel tu. So kalau korang nak tengok contoh-contoh eksperimen, bukan contoh eksperimen, macam mana cara nak buat eksperimen tu, korang boleh go to YouTube MRSM Channel. Cari by subject and then pilih eksperimen mana korang nak tengok. Dah ada tulis kat situ topik apa. So, kalau tak sempat buat dekat lab, dekat maktab cikgu tak sempat nak buat untuk you, so you can go there. You boleh observe macam mana cikgu-cikgu tu buat the eksperimen. Okay. Right, hari ni kita nak sambung 3.4. Hari tu teacher dah explain kat you all application in daily life regarding the movement of substances across the plasma membrane. I explain to you macam mana salted fish dia boleh long last. Boleh bertahan lama. Kita dah baca doa ke belum? Hello, kita begin our class today with Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Okay. Okay, macam mana salted fish dia boleh last long, boleh bertahan lama. Kenapa? Sebab the fish cell has been dehydrated. Macam mana dia dehydrated kan? Kita rendam fish tu dekat dalam salt solution.
Bila kita rendam dalam salt solution tu sifat dia apa? Saya ada satu kontena, dalam ni saya letak salt. Lepas tu kita letak sel ikan. Sel ikan macam mana? Agak-agak lah sel ikan tu macam tu, ada nukleus. So, pada siapa yang ada high water potential? Kalau kat luar ni dia hypertonic. Sel ikan ada water potential yang high. While the salt solution tu ada low water potential. So water diffuse out from the cell by osmosis until equilibrium is achieved. In the process, actually sel ikan tu akan dehydrated, loss of all the water. So dia jadi tak ada air dalam dia. Dia tak ada air dalam dia. Kalau ada sel lain, kalau ada organism lain duduk dekat dengan dia, organism lain tu akan mempunyai higher water potential compared to the fish punya cell. Because of that, organism lain tu, water daripada dia akan diffuse out pergi dekat the salted fish cell. So, organism lain tu akan die because of dehydrated. Okay, that's why salted fish boleh last long, boleh bertahan lama. Sama juga konsep dia untuk mangoes. Kita buat pickles. Apa tu nama dia? Cucumber pickles. Lagi kimchi. Kimchi is fermented. Kalau fermented ni dia boleh tahan lama tak? Boleh? Boleh tahan lama juga. Ingat tak? Ingat tak? Korang tahu tak macam mana cara nak buat kimchi? Kan nak buat kimchi ni macam viral hari tu kan? Kimchi cucumber. Korang pernah buat tak? Saya tak pernah buat. Saya tak pernah buat. Tapi saya tengok lah orang share dekat dalam TikTok. Diorang buat kimchi cucumber. First mesti diorang rendam dekat dalam air garam first. Dalam sejam macam tu diorang rendam dalam air garam. Bila dia rendam dalam air garam, maka water daripada dalam sel plants yang dia nak guna untuk buat kimchi tu akan hilang keluar. Sebenarnya kenapa dia nak hilangkan air daripada kimchi tu, daripada cucumber tu? Kenapa? Kalau sel kehilangan air, apa jadi kat dia? Dia akan plasmolize. Gambar ni plasmolize kan? Gambar ni showing plasmolize cell, betul tak? Betul. Dia dah lost water tau. Sekarang dia ada spaces kat sini, space kosong. Space yang kosong ni, okay, nanti kan dia letak, after that dia akan letak macam-macam ingredients kan dekat dalam kimchi tu. So ingredients tu pergi mana? Ingredients tu akan masuk pergi kat sini. Masuk pergi kat sini. Kan kita belajar cell wall dia permeable. Dia allow macam-macam bahan masuk kat dia. So bila ada space kat sini, maka all the marinade thingy yang kita campur kat dalam kimchi tu, dia akan masuk kat sini. Sebab tu bila kita makan kimchi tu rasa dia sedap. Sebab dia telah pun absorb marination yang kita letak tu ke dalam spaces kat sini. Lepas tu bila dia dah fulfill area ni, then the cell tu jadi macam crunchy balik sebab ada bahan yang dah mengisi kawasan-kawasan kosong. Okay, kimchi is good. Fermented thing ni most of them adalah bagus sebab dia akan ada probiotik. Probiotik adalah bakteria baik untuk kita punya usus. So, suka makan kimchi is good. Okay. Tapi, buatlah sendiri. Mungkin nanti kita kena buat PBL kimchi. Oh, that nice. That is nice. That is good idea. Okay. Back to our discussion about the application. Teacher dah explain dah sebenarnya ni kan? Kita belum discuss question je lagi. Betul tak? Betul. Betul. Okay. So the last part, application, kita tengok phenomenon of plant wilting. Kenapa plant wilting?
Ada banyak sebab. Ni pun teacher dah cerita dah. Fertilizer banyak. Nanti dia akan water daripada root hair cell akan keluar pergi dekat soil. Menyebabkan pokok tu kekurangan air. Bila dia kekurangan air, dia jadi dah wilt. Okay. Now, kita fokus terus kepada question yang kita belum discuss. This one. This is the phenomenon of wilting. Okay. A plant was not watered for 1 week. Figure 1.2 shows a series of photograph of the plant during the week. Day 0, elok dia berbunga. Day 3, semua dah layu. Day 7, lagi teruk layu, long lay terus. Next, explain how the lack of water has affected the support of the leaves of the plant shown in figure 1.2. Use the term Turger pressure in your answer. Lack of water, support of the leaves. Guna perkataan Turger pressure in your answer. Jawab soalan ni markah dia 3 je. Okay. So explain how lack of water tu. Macam mana korang nak cerita? The vacuole lost water. Then no pushing, no pressure. Sorry. No pressure from the vacuole. Okay, korang. Okay. Alright. Command word explain. You must set out purpose or reason why it happened. Okay. Kita make relationship between what happened to the cell dengan kesan dia. Okay. And provide why or how and support with relevant evidence. Dalam soalan IG ni, bila kita nak tackle the question, kita kena tengok command words. Apa tu command words? Command words tu yang ni. Yang atas tu. Dalam syllabus IGCSE 0610 tu, dekat page belakang, dia ada senaraikan semua command words that being used in a question paper. Okay. And bukan semua pun, bukanlah kata semua. Ada beberapa command words yang very popular. Contohnya, explain. Contohnya, describe. Contohnya, state. Contohnya, suggest. Those are command words yang digunakan dalam soalan IG yang sangat glamour lah. So, dalam case ni, kita akan tengok kalau soalan tu command word dia adalah explain. Kita kena bagi why it happened. Biological reason why it happened. How it happened. And you kena give relevant evidence. Yang ni lah yang korang suka nak jawab. Ramai pelajar suka jawab explain sebab dia belajar banyak. So dia nak bagi all the information yang dia belajar dekat dalam jawapan. That is good. But choose your knowledge yang you nak put into the answers. For example, question ni 3 markah. Okay, kena tahu explain how. Lack of water. Bila lack of water, apa jadi pada Turger pressure dia? The cell will lose their Turger pressure. So, explain how lack of the water affected the support of the leaf. So, affected. First jawapan kita, the plants become wilting. That what the lack of water have affect the plants. It become wilting. Kenapa dia wilt? Because they are lack of Turger pressure. That is why kita menjawab why they wilt. Because they are lack of Turger pressure. Okay. There is no longer push against the cell wall. Siapa yang bagi pushing force? Pushing force tu given by the vacuole. Kalau vacuole tu segar kan? Kalau vacuole tu turgid. Kenapa vacuole boleh turgid? Sebab dia fill with water. Now, bila water tu dah keluar from the vacuole become crinkle. Bila crinkle, there is no more pushing force towards the cell wall. That's why the cell tu hilang Turger pressure. Bila dia hilang Turger pressure, they become wilts. Okay. Settled. I prefer you jawab P1, MP1, MP2 dengan MP3. Boleh juga nak jawab MP5. The cell is said to face
undergone flaccid ataupun the cell undergone plasmolysis. Yes. So the best answer kalau saya akan pilih jawapan MP1, MP2, MP3 dengan MP5. Complete 3 markah. Baru belajar sikit chapter 3. Dah pandai. Jawab paper 4 dengan syarat buat nota lengkap pada objective question. Dengan syarat rajin cuba tengok skema jawapan dan try to tulis knowledge you menjadi good answer. Okay. Next question. Refer to the handouts given. Okay, dia bagi a dandelion scape was cut into long strip for an osmosis investigation. Immediately after the scape was cut, the pieces of scape bend outwards as shown in figure 4.3. Scape tu batang of the dandelion, lepas tu kita potong dia jadi pieces macam ni. Okay. Yang luar ni adalah dia punya cuticle. Yang bahagian dalam ni adalah dia punya cut edge, bahagian yang dipotong. So dia label kat sini. This is inner part scape, the cutting edge, and then this is the outer parts yang ada cuticle. That part cannot absorb water or lost water. Tapi dekat cutting edge, yes. Dia boleh hilang water, dia boleh terima water. Okay, this stripe of dandelion scape were placed in 4 dishes A, B, C and D for 30 minutes. Each dish contain a different concentration of salt solution. Figure 4.4 show the appearance of the 4 stripe of scape after 30 minutes. Korang cuba tengok lobby set macam ada orang nak masuk. Ada notification? Okay, tak ada. People. Okay. Using the information in figure 4.3 and figure 4.4, deduce and explain which stripe of scape was in the most concentrated salt solution. Dia letak A dekat dalam satu solution, different dengan B, different dengan C, different dengan D. Okay. Dia rasa-rasa yang mana strip ni dia letak dekat dalam salt solution, concentrated salt solution. Salt yang pekat. So salt solution has low water potential. The scape will have high water potential. So water from the cell diffuse out by osmosis. Oh, I bagi jawapan sebenarnya. So you rasa strip yang mana? A ke, B ke, C ke, D? Paling pekat. A ke, B ke? Siapa jawab tu? Siapa pandai sangat tu? Yes, jawapan dia adalah B. Kenapa B? Sebab water diffuse ikut cutting edge ni tau. Keluar. Kalau kita susun ikut yang paling cair, solution paling cair kepada paling pekat. B adalah paling pekat. So, siapa selepas B? Sebelum B siapa? Flow, dia punya flow. It begin with C. B paling pekat, atas dia adalah C, selepas tu? A. Ya ke A? Apa beza A dengan D? A tu korang nampak tak? Bahagian yang ada kulit, cuticle tu macam ni. Dia curl outwards. Bermaksud air masuk banyak gila compared to this one. Air masuk juga tapi tak sebanyak dalam A. A tu banyak sangat air masuk sampai dia curl, dia turgid sampai dia curl outwards like that. D masuk tapi tak banyak sangat. So dia macam sama je bentuk dia. So ni turutan dia ikut concentration. Okay, so this is the most concentrated. Okay, yang ni paling dilute. Setuju? Boleh?
Okay. So now, Satu. kenapa you pilih jawapan dia B? Why you choose B? Guess? The stripe curl? Yes. Siapa tanya saya? Siapa nak tanya soalan? Yes, boleh tanya. Open your mic. Saya nampak ada orang angkat tangan. Okay, please ask your question. Siapa yang angkat tangan tu? I saw ada people angkat tangan. Please ask your question. Open your mic. I tak dengar suara you. Ada soalan ke? Open your mic kalau nak tanya, okay? Ya, I nampak ada orang angkat tangan. Kenapa? Apa question dia? Open your mic. Ask the question. Tak dengar suara. Dah, tak ada dah. Korang tanya, stop me. Kalau I laju sangat, tanya soalan. Okay. This chapter is very important. I'm telling you this chapter is important. Kalau you tengok analisis saya, analisis untuk chapter ni, there is 7 question from past paper 2022 dengan 2023. Almost every variant akan tanya soalan ni. 2 tahun, 2022 ada, 2023 pun ada, 2021 pun ada, 2020 pun ada. So topik ni topik yang sangat glamour keluar dalam exam. That's why I ajar you this step topic, and with that I akan ajar juga teknik menjawab. Okay. Tolong tanya soalan tau kalau tak faham. Okay, the answer is B, stripe B. Explanation kita yang pertama, because it show greater degree of bending. The most bending shows greater degree of bending. Because why? More water move out from the cell. By what? By osmosis. Water move from high water potential to lower water potential by osmosis. Tak lengkap lah jawapan ni. Tak boleh macam ni je. Tapi markah dia berapa? Markah dia 3. Okay. Macam yang saya ajar sebelum ni, you kena mention the scape has higher water potential, the salt solution has low water potential. So water diffuse out from the scape by osmosis and show greater degree of bending. Okay, dapat tak? Markah dia 3. Memang full mark boleh dapat. Soalan ni senang sangat. Asalkan you tahu label kat mana water potential high, kat mana water potential low, lepas tu state pergerakan air from where to where. Okay? Okay tak? Okay. Alhamdulillah. Next, kita nak tengok question yang kedua. A student, alamak, I dah bagi dah jawapan terus. He immersed the cube of potato tissues in water and different concentration of sucrose solution for 30 minutes. The masses of potato cube were measured before and after immersion. The percentage changes in mass was calculated. Table 2.1 shows the result. Okay. Korang, bila ada eksperimen like this, korang kena label tau. Concentration of sucrose solution ni, kita ubah-ubah dia punya concentration. Dia ni apa dalam eksperimen? Kalau saya tanya you, what is the MV, RV, CV? Boleh tak you bagi? Based on this table, concentration of sucrose ni apa? MV ke, RV ke, CV ke? Faham tak bila I sebut MV, RV, CV? Korang Korang form 3 kan? I'm sorry. Okay, MV adalah manipulated variable. RV adalah responding variable. Belajar dah yang ni masa sekolah rendah. Cuma teacher guna
Short form MV, RV dengan CV. CV adalah constant variable. You guys okay? Dapat tak? So I akan guna short form dia. This is MV, this is RV, this is CV. Constant variable. Okay. Apa tu manipulated variable? Manipulated variable adalah variable yang kita ubah. Kenapa kita ubah? Sebab kita nak tengok efek dia kepada struktur yang kita nak kaji. Dalam kes ni, kita ada potato tissue. Kita nak tengok kesan perbezaan concentration of sucrose kepada potato cube. Macam mana potato cube akan berubah bila kita letak kat dalam different sucrose solution. Okay, dengan syarat eksperimen ni kita kena constantkan type of the potato cube. Species potato yang kita pakai. Size potato yang kita pakai. Masa kita rendam, berapa tempoh lama kita rendam the potato. Okay. Sebenarnya eksperimen ni korang kena buat nanti kat lab. Ni, chapter 3, page 63. Specific eksperimen ni nama dia Study and Determine the Concentration of Extracellular Solution which is isotonic to the cell sap of a plant, and we use potato as a plant. Cell sap merujuk kepada solution inside the vacuole. Ingat tak? Kita belajar tu. Okay. Teacher explain eksperimen ni. Sebab kalau korang tak tengok eksperimen ni, korang macam tak dapat the idea. Question boleh keluar. Korang nampak tak tadi soalan ni? Soalan topik ni, eksperimen ni, kalau dia tanya, ambil kau 5 markah. Yang tadi 3 markah. Banyak lain. Banyak gila jawapan boleh bagi. Memang boleh score. Like seriously boleh. Okay. Dengan syarat kita faham konsep. Okay, dalam eksperimen ni, kita go eksperimen in detail ya. Boleh kan? Right. Buku teks share ada bagi tapi tak apa. I show you satu persatu. Now, eksperimen ni dia kata nak study and determine concentration of extracellular solution. Persekitaran luar, solution yang kita pakai yang isotonic. Apa maksud isotonic? Water potential dalam sel dengan water potential dengan solution dekat luar adalah sama. Betul tak? That is isotonic. To the cell sap of the plants. Problem statement. What is the concentration of extracellular solution which is isotonic to the cell sap of potatoes? Okay. Kalau korang jumpa soalan macam ayat macam ni dekat dalam kertas soalan, teacher ajar korang satu teknik. Okay. What is the concentration? Selepas perkataan what is concentration of extracellular solution, this will be the MV. Apa tu MV? Manipulated variable. Okay. Isotonic to the cell sap of potato adalah dia punya RV. Apa tu RV? Responding variable. Later I akan show responding variable ni ada dua. Satu yang kita boleh observe, satu lagi yang kita boleh calculate. Beza tau. Observe kita boleh measure. Calculate dah dapat measurement baru kita boleh masukkan dalam formula, baru kita dapat dia punya calculation. Calculation ni contoh the rates. Kalau observation tu kita boleh measure guna pembaris ke, guna shape weighing scale. Kita boleh ukur berat dia, panjang dia, macam tu. Okay. So that is our responding variable. Next, the hypothesis. So, you baca problem statement pun, you dah boleh identify MV dengan RV. Manipulated variable dan juga dia punya responding variable. Now, hypothesis. Concentration of extracellular solution, which is isotonic the potato cell sap, does not change the mass of the potato cell.
concentration of extracellular solution which is isotonic to the potato cell sap, ini adalah MV, penyataan kepada MV. Does not change adalah dia punya relationship. The mass of potato cell sap adalah dia punya RV, responding variable yang kita ukur. That is AORV. Okay. Dalam soalan ni, dalam eksperimen ni, variable yang kita ubah-ubah, manipulated variable adalah concentration of sucrose solution. Where kita bagi 0.1 mol, 0.2 mol, 0.3 mol, 0.4, 0.5, 0.6 mol sucrose. Different concentration. Okay. Responding dia, kita nak tengok percentage of difference in mass of potato strip. Mass. Kita timbang potato tu, berat dia, menggunakan electronic balance. Okay. Dia punya constant variable ataupun fixed variable adalah soaking period. Rendam dia berapa lama? Rendam dia setengah jam, let's say. And then surrounding temperature kena sama. Lepas tu type of potato also kena sama. Korang balik asrama nanti buat ni tau. Request dengan your teachers. Cakap, you all dah belajar tapi you all belum buat eksperimen. Teacher Wahid dah kata eksperimen ni wajib buat. Memang wajib tau nanti buat kan. So macam mana cara kita buat? Kita prepare test tube. Test tube tu nanti akan ada different solution. Kita ready dengan cork borer. Cork borer ni dia special equipment kita guna untuk kita cocok dekat potatoes, producing cylinder of potatoes. Lepas tu cylinder of potatoes tu kita cut into specific thickness. Thickness kena sama. Okay, tu nak prepare the potato disc. Kena ada knife, kena ada forceps, ruler, 50ml beaker, measuring cylinder, test tube berat dengan electronic weighing scale. Electronic weighing scale untuk kita ukur the mass. Okay. Procedure dia. First prepare petri dishes. Mana petri dishes? Dia tak sebut petri dishes kat sini. Sebenarnya dia tak nak pakai test tube, dia nak pakai petri dish. Betul tak? Dia lupa sebut petri dish. Okay. Prepare petri dish. A, B, C, D, E, F, G. Label dia. Fill each beaker with the following solution. Yang ni semua ni lab assistant akan buat. Lab assistant akan prepare beaker A ada distill water. Beaker B dia letak 0.1 mol solution. 0.2, 0.3 sampai 0.6 respectively. You cuma perlu ambil cork borer, cocok dekat potatoes, dapat cylinder of the potatoes. Lepas tu cut the potatoes into 2 mm thickness. Okay. Dah siap semua tu. Potato strip is cut to 50 mm in length. Oh, dia tak ambil thickness, dia ambil panjang. So maksudnya cork borer korang tu kecil je. So you akan dapat, korang nampak tak ni? This is my perfume stick. Nanti korang akan potong potatoes tu dikurus-kurus macam ni. Lepas tu kita potong dia kepada 50 mm long. Okay, potong dia pendek. Dapatlah, katalah untuk satu beaker A, satu petri dishes A, you akan letak 3 pieces of cylinder macam ni. Panjang dia 50 mm, 50 mm, 3 pieces letak kat dalam beaker A ataupun petri dish A. So, boleh bayang ke eksperimen ni macam mana? Teacher lukis lah. Sorry tak faham. Okay, this is petri dish. Petri dish ni bentuk dia macam ni. Dalam ni kita akan letak the water. Lepas tu kita letak the potato. Potato cylinder 1, potato cylinder 2, potato cylinder 3. Lepas tu kita letak the salt. Salt solution macam ni rupa dia. Tang. Dapat?
So bukan, yang ni adalah A. Kalau A dia yang warna biru tu merupakan distilled water. Boleh bayang? Kita biarkan the potato rendam kat dalam distilled water for about 30 minutes soaking time. 30 minutes ni apa? 30 minutes adalah CV ataupun constant variable ataupun apa dia perkataan dia guna tadi? Fixed variable. Okay. So you akan ada benda yang sama untuk B. You akan ada benda yang sama untuk C. BC. Lepas tu D, lepas tu E, F, G. Sampai semua sekali lah solution tu ada petri dishes dia tersendiri. Sama-sama kita letak the potatoes. Biar dia 30 minit. Semua kena ada masa yang sama, tempo yang sama untuk kita rendam, which is 30 minutes. After 30 minutes, kita lap sikit the potatoes cylinder tu. Dan lap baru kita timbang dia. Sebelum kita, sebelum kita nak rendam, kita kena ambil dulu initial mass of the potatoes. Lepas tu baru kita rendam for 30 minutes. Selepas habis 30 minutes dan kita akan ambil final mass of the potatoes. So, dah dapat final mass of the potatoes, kita pun letakkan data ke dalam table macam ni. Okay, table ni, the first one is test tube ABCD. Dalam test tube ABCD ni, kita letak different solution. Different solution ni adalah the MV. Bila ada table, korang kena ingat the first part of the table mestilah manipulated variable. Apa manipulated variable kita? Beaker that contain different solution. Solution dalam beaker A ada distilled water, dalam B ada 0.1 mol sucrose, C, D, E, F, G respectively. Lepas tu kita record initial mass dia berapa. Lepas 30 minit kita ambil final mass dia berapa. So this one pada table kita, it show the responding variable. Boleh? Dapat kan? MV manipulated variable, RV responding variable. Okay. Different in mass, yang ni kita nak start buat comparison. Boleh ada, boleh tak ada. Okay, so kalau nak letak, boleh je letakkan dia dan later on, this one akan jadi ARV. Yang tadi adalah ORV. Ada beza tau, ORV dengan ARV. Dua-dua adalah responding variable, tapi ORV adalah benda yang you observe. Bila you boleh observe, you boleh ukur. So ORV ni benda yang kita boleh measure. Kita boleh ukur. Okay, apa yang kita ukur? Mass. Alright. ARV pula is responding variable yang abstract. Yang abstract ni kita hanya dapat kalau kita letakkan data tu dekat dalam formula. Contoh, nak dapatkan percentage change in mass, kita kena letak dekat dalam, kita kena ada formula dia. Formula dia apa? Formula dia adalah final mass minus initial mass divide by initial mass times 100. Kat mana nak letak times 100? Alamak, I gerakkan dia. ORV adalah objective responding variable. Objective responding variable. Okay. Times 100. Okay. Ni dia punya formula ARV tu. Sebenarnya dia belum ARV lagi. Dia ARV ni dia macam rate. Sorry.
Yang ni bukan rate. Yang ni cuma nak tengok percentage je. Sebab apa? Sebab initial mass kita mungkin berbeza-beza. Bila initial mass tu berbeza-beza, it is good untuk dapatkan ORV dalam bentuk percentage. Masih lagi ORV. Semua ni masih lagi ORV. Sorry. Eksperimen ni korang memang dia very complicated. Not very, tak adalah susah sangat. Dia senang je. Semua adalah ORV. Masih boleh diukur. Kita measure, cuma kita convert dia kepada bacaan yang applicable to everyone. Nanti I show kenapa at the end kita kena cari percentage different in mass. Sebab later kita akan nampak initial mass kita berbeza-beza. Yang kita samakan adalah length of the potato. Tapi mass, dia punya mass kita tak tahu. Mass dia kita tak tetapkan. Kita tetapkan panjang the potato. Tapi mass dia kita timbang lah. Timbang mungkin yang dapat 1.1 gram. Yang ni dapat 1.2 gram. So bila kita punya initial mass tu berbeza-beza, tak patutlah kita compare different mass tu directly macam tu je. Dia tak adil. Kalau nak adil, kita cari percentage of different in mass. I rasa macam I ajar benda yang susah sangatlah kat form 3 ni. Korang rasa bersalah pula. Korang okey tak? Sebab topik ni memang basic tau. Dia memang daripada topik ni boleh dikembangkan kepada soalan peringkat IGCSE. Sebab memang dia topik glamour dalam IGCSE. Dia nak pelajar memang faham topik ni. Lepas tu dia kembangkan kepada pelbagai soalan. I dapat, sebab tu I boleh bagi you soalan paper 6. Senang-senang je. Banyak soalan dia. Banyak pilihan untuk bagi you latihan for this topic. You belajar satu topik ni je, you dah boleh belajar semua teknik menjawab. Teknik menjawab paper 2 boleh, paper 4 boleh, paper 6 pun boleh. Okay. Alright, kalau nak cari ARV ni dia adalah abstract responding variable. Abstract responding variable ni biasanya kita akan cari rate of osmosis, rate of diffusion. So ARV adalah rate. Nak dapat rate kena guna formula baru kita dapat. Kat sini percentage change ni belum lagi ARV. Dia hanyalah ORV. Boleh faham tak beza ORV dengan ARV? Boleh faham tak kenapa kita cari percentage different? Tak apa, nanti I show you soalan Soalan nanti lagi korang akan faham. So dah dapat dah fill in all the blank in this table, then kena jawab discussion. Jawablah. So nanti korang akan dapat semua data. Lepas dah dapat data, boleh buat graph. Daripada sini boleh terbit soalan dalam IGCSE. Nanti kita share. So I buka kat sini sebab I nak explain you regarding this experiment. Sebab eksperimen ni sangat penting. Dalam IG yang ni penting. Okay. Back to our slide. This one. Now, nak jawab soalan ni je. Cerita teacher panjang. Using the information in table 2.1, explain the differences in the result between the 0.6 mole dengan 0.8 mole sucrose solution. Use the term water potential. Again, 5 markah. Soalan ni I tak share lagi macam mana cara nak jawab. Ni lah. Okay? Dia tanyakan, the percentage change in mass were calculated. Okay, dia tanya kat kita macam mana nak dapatkan change in mass at 1.00 mole per decimeter cube. Give your answer to 2 decimal places and then show me the way. Macam mana you dapat the data. So, I bagi kat sini the formula. Boleh ambil formula ni Formula ni memang merentas. Paper 4 ada, paper 6 pun ada. Ini adalah paper 4 tau. Dia guna formula yang sama. Kalau dia suruh cari percentage change in mass dekat 1 mole, korang tengok kat 1 mole, dia bagi initial mass, dia bagi final mass. Dia tak bagi percentage change in mass. So korang ambil final mass
minus initial mass divided by initial mass times 100. You will get negative 13.28125. Now, give your answer to 2 decimal places. So, ambil 2 decimal places sahaja. So, jawapan dia negatif 13.28. Kat mana dia bagi markah? Dia bagi markah bila you choose data yang betul, bila you boleh kira dan bila you boleh bagi 2 decimal places pada space untuk jawapan. Okey? Senang kan? Senang je. Okey. Yang ni 5 markah. Banyak lain. Senang kan? Senang je. Okey. Dia kata, dia suruh kita explain difference in result between 0.6 dengan 0.8 mole sucrose solution. Use term water potential. Kita tengok balik kita punya graf dekat sini. Tenang. Okay. Saya tak nampak lah data dia. Sekejap So, tak ada bagi data baru. Okay. Teacher remove dia, arrange dia ke belakang. Next. Teacher delete je lah. Okay. So, daripada sini, I nak tengok apa tadi? I nak tengok ni tau. This data. Okay. Kalau 0.6, percentage change in mass is 3.01. Kalau 0.8, percentage change in mass dia adalah 8.20. Kalau 1, percentage change in mass dia lagi besar, negatif 13.28. So, lagi pekat solution tu, lagi banyak the cell akan hilang water. Question yang seterusnya dia kata, explain kenapa 0.8 tu lagi banyak hilang water. So you boleh bagi tahu that the sucrose solution in 0.8 has lower water potential compared to 0.6 mole per decimeter cube. Okay, water potential kan dia nak? So the potato cell will lose a lot of water in 0.8 mole compared to 0.6 mole by osmosis. Yang tu saja korang dah dapat 3 markah. Okay, ni contoh jawapan dia. First kita bagi tahu potato cube in 0.8 loses greater mass. Why? Because movement of water out from the cell cause the mass loss. Tak best jawapan ni. Movement of water out from the cell. Kenapa dia lost mass? Because water diffuse out from the cell by osmosis. Water move from area of high water potential to an area low water potential. Kat mana water potential high? Dalam potato cell. Kat mana water potential low? Dekat dalam sucrose solution. So, korang bagi tahu water move from potato cell into the solution by osmosis. Ini cara jawab dia. Tadi I dah sebut kan 0.8 tu dia punya water potential dia sangat low compared to 0.6. Itu adalah jawapan MP4. So greater water move out from the cell by osmosis. Yang tu adalah jawapan untuk MP5. So cube in 0.8 will have more losses of mass, MP1. You sebut tadi water move out, you dapat MP2.
Water move from the area. You sebut this one, you sebut siapa yang high water potential, siapa yang low water potential, you dapat MP3. Itu sahaja dah dapat 5 markah. Dia macam tricky sikit sebab dia tanya 0.6 dengan 0.8. Cuba kalau dia question you untuk data kosong dengan data 0.8. Lagi senang nak jawab kan? Sebab satu, water potential inside the cell is higher compared outside kan? So water diffuse into the cell by osmosis. Normally soalan akan tanya macam tu. But latest ni, dia tanya macam dekat-dekat. Selalu dia compare this one dengan this one. But this time dia tanya yang sebelah-sebelah. So, dua-dua pun water potential dekat dalam potatoes are higher compared to the solution. Tetapi comparekan pula yang 0.8 is lower water potential compared with the 0.6. So, dia nak critical thinking dah. Tahap korang ni sekarang question dah lebih advance. Okay, boleh ke you jawab ni? Dengan apa yang you belajar ni, boleh ke you jawab? Mesti boleh. Mesti boleh. Okay, so you kena tahu, you kena sedar topik yang you belajar ni serius. Dia pemain. I choose untuk ajar sampai topik 3 sebab I tahu dia memang memberi peluang yang banyak. Kalau you faham, you akan boleh jawab banyak soalan. Alright. Describe the expected appearance of a cell from a potato cube that has been immersed in distilled water for 30 minutes. Distilled water, 30 minutes. Describe expected appearance. Dia nak tahu appearance of the potato. Kalau kita rendam dalam distilled water, ingat tak distilled water ni larutan yang apa kepada sel-sel? Ia adalah larutan yang hypotonic towards the cell of potato cube. So apa jadi? Water diffuse into the potato cube by osmosis. Making the potato cube jadi macam mana? Dia jadi sel dia akan turgid. Cerita pasal dia punya cell wall. Cell wall akan dia bend out. Okay, dalam soalan ni dia minta korang describe. Bila describe, korang kena bagi karakteristik benda yang dia suruh korang describe. You must able to observe and tulis observation you. Apa you nampak dan you tulis. That is how kita tackle jawapan kalau dia minta kita describe. Describe graph adalah paling senang. Kalau dalam ni dia suruh kita describe imajinasi kita bila sel tu rendam dekat dalam distilled water. So, jawapan dia macam ni. Sel akan jadi larger, wider, swollen. Lepas tu, the cell is said to be turgid, vacuole wall, larger or swollen, cell wall, bulge, expand. Okay. Cell membrane will be pushed onto the cell wall. Betul? Macam yang kita lukis tadi. Macam saya lukis tadi kan? So, kalau korang nak boleh senang jawab soalan ni, korang cuba lukis dulu. Lukis sel tumbuhan, mesti ada 2 layers, mesti ada vacuole wall yang besar, ada nama dia nukleus. Lepas tu show. Tada! Tada! The pushing force. Pushing apa ni? Turgor pressure. Warna hijau, warna biru tu. Biru showing turgor pressure. Siapa give the turgor pressure? The water inside the vacuole. So, korang tengok gambar tu, nampak tak? Jawapan tu menceritakan gambar tersebut. Okay, the cell is swollen. Nampak kan? Gambar kita tu cell swollen. The cell is turgid. The vacuole is swollen or the vacuole is large. The cell wall is bulged. The cell membrane is pressed on the cell wall.
Faham akal dia tadi? Banyak akal dia kan? Can you get all this mark? Yes, of course you can get all this mark. Okay. Describe how the process of active transport differ from the process of osmosis. Dia disuruh kita describe. Sama macam explain juga. Dalam kes macam ni, sama macam explain. So, dia kata describe how active transport are differ from osmosis. So, dalam kes macam ni, teknik menjawab dia, you hanya perlu choose untuk jawab active transport. No need to explain about osmosis. Tapi, kalau you nak jawab osmosis, boleh tak? Boleh juga. Tak payah sebut pasal active transport. So, you pilih either one. Okay, dalam IGCSE, dia tak perlu kita nak choose. Tak perlu nak sebut kedua-dua serentak. You bagi tahu salah satu pun dah cukup. This is technique in IGCSE. Kalau you nak choose active transport, cerita pasal active transport je. Tak payah sentuh dah pasal osmosis. Tapi masa you cerita, you choose cerita yang ada different dengan osmosis. Tapi tak perlu sebut pasal osmosis tu. Okay, contoh dia. Active transport uses energy. Tak perlu sebut. Osmosis, no need energy. No need, tak perlu. Sebut active transport je. Okay. Active transport uses energy from cellular respiration. Active transport, the movement is again a concentration gradient. Movement of substances against the concentration gradient. Okay, it involves molecules other than water. The cell wall bulge ni bukan jawapan dia. Yang ni pun bukan jawapan dia. So, 3 yang atas tu je jawapan untuk soalan ni. I tersilap copy paste dekat sini. I alter sekejap. Ini jawapan yang sebelum ni. Okay, sorry ya. So you bagi tahu active transport je. Tak perlu cakap pasal osmosis. Clear not? Clear. Yeah. No need cakap pasal osmosis. Hanya fokus kepada active transport sahaja. Bila soalan tu suruh describe, macam nak different kan, tapi you just jawab yang ni je. Okay, 3 markah. Confirm boleh dapatnya. State the type of plant cell that use active transport to absorb mineral ion from the environment. What is it? What is the type of plant cell? Siapa ingat? Bentuk dia macam ni? Apa nama dia? Root cells. Pandai. Root hair cells. Be careful, kena ada perkataan hair. Kalau you kata root cell je, there is possibility your marker akan kena potong. Because structure dia special. Nama dia special. Root hair cell. Okay, kalau root cell tu dia macam semua root yang membentuk sel yang ada dekat roots tu. Tapi yang untuk absorb mineral ion dengan water tu special root hair cell. Okay. Explain the effect of lack of magnesium ion on the color of plant leaf. Yang ni teacher nak baikan dulu. Tak nak discuss because yang ni belum masuk lagi dalam kita punya syllabus. You all belajar chapter ni masa form 4. Nutrient in plants. Nutrient in plants you akan belajar pasal magnesium ions ni. Okay. Settle untuk this. Now, you guys okay ke? Boleh ke teacher masuk lagi setengah jam untuk paper 6. Yang ni korang kena ada handouts yang teacher bagi malam tadi. Malam tadi I share. I'm not sure bila Encik Muklis share dengan you. I hope that everyone dah ada the handouts. I mean this one. Do you have the handouts? You ada ke tak? Macam ni rupa dia. It is paper 6.
and nak apply the information yang kita belajar dalam chapter 3 kepada soalan ni. Sebab soalan ni memang dari untuk chapter 3. Can I proceed? We have lebih kurang setengah jam lagi. I risau kalau I tak discuss ni hari ni, nanti tak sempat sebab kita cuma ada satu slot je lagi. Okay. So Maisara wakil semua orang ya, jawab yes ah. Thank you Maisara. By using that question, I will give you technique in answering paper 6. Okay, so I call it as awesome paper 6. Okay, preparing you to answer paper 6, which is 40 marks. Okay, each of question 1 markah tu adalah solid 1 mark. Dia adalah paper yang memang boleh jawab, confirm boleh score punya. Okay, tadi saya cakap pasal command words kan. Dalam paper 6 ni dia ada beberapa command words. Example of the command words, planning experiment. Dia minta kita plan experiment. Planning experiment memang akan bagi you 6 markah, tak pernah kurang. Senang tak nak jawab soalan ni? Senang je. Tapi I tak boleh nak ajar you sekarang sebab it takes time. Okay, bila you dah faham banyak jenis eksperimen you dah tengok, barulah mudah untuk you plan the eksperimen. Tapi sebenarnya dia senang je. Kita cuma perlu bagi tahu, teacher semua senang. Memang senang pun, memang senang pun. Tapi tak boleh nak explain to you now. Kena ambil lebih panjang masa ataupun memang special teknik menjawab saja. Baru I boleh cerita satu persatu. Hari ni I nak ambil sikit, at least you dapat separuh daripada teknik menjawab paper 6 ni. I akan show kat you how to tabulate data. This one confirm 3 or 4 marks. Macam mana nak tulis conclusion. So my target today, I nak share you 2 kaedah ni. Boleh ke? Boleh kan? Alright. Now, next kita nak tengok tabulating data. Refer to your question. Bila I kata tabulating data, now kita go through dulu question ni. Okay. Dia bagi you bla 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 bla, lepas tu dia suruh you baca step by step, lepas tu dia bagi satu data, lepas tu dia bagi bacaan. Yang ni korang kena, dia nak test your ability to read apparatus. So dia bagi apparatus, dia bagi nilai, lepas tu you kena baca. Senang, senang gila. Baca termometer je kot. Okay. 2 markah you tak, apa yang 2 markah? Satu you bagi data, satu lagi you bagi unit. You bagi unit, you dapat markah. You tak bagi unit, you bagi nilai je, you dapat 1 je markah. Okay. Lagi. Dia bagi lagi data, lepas tu dia bagi you satu measurement lagi sekali. And measurement tu, dia minta you, ni nama dia. Nampak dia kata prepare table. This is when tabulating data come in. You kena boleh mentabulate, mentabelkan data yang you dapat. You mesti boleh membina table of the data. Ada cara dia, macam mana kita nak buat table. Okay, lepas tu dia tanya kita conclusion. Ni turutan soalan. Dia adalah soalan bocor tau. Soalan dia sama je. Dia akan minta kita tabulate data. Dia akan minta kita give conclusion. Dia akan suruh kita ukur. Okay. Lepas tu dia akan tanya kita variables. This is pattern. Soalan paper 6. Dia tanya benda yang sama aja. So, kalau kita practice memang kita boleh jawab punya. Lepas tu dia bagilah yang ni saya panggil dia sebagai source of error. Source of error. And then dia minta kita lukis graph. Best. Lepas tu dia suruh kita lukis. Make a large drawing of apple. Wajib setiap tahun mesti ada suruh lukis gambar. Dia bagi gambar apple, dia suruh kita lukis. Markah dia banyak pula tu, 4. Lepas dia suruh kita ukur, lukis, dia suruh kita ukur. Yang ni magnification. I dah ajar magnification kan? Masa chapter 1. Ada kan? Chapter 2. Size of specimen.
size of specimen dalam paper 6. 3 markah tau. Itu sahaja dah dapat 7 markah untuk soalan nombor 2 ni. Okay, now hari ni kita fokus dekat tabulating data dengan conclusion je. Boleh Okay, macam mana cara nak analyse? First of all, in paper 6, you mesti baca soalan tu dengan teknik. Macam mana nak baca dengan teknik? Dia macam ni. Korang ambil, I hope that everyone sempatlah print kertas ni. Ataupun kalau you ada soft copy, iPad, I hope that you boleh tengok macam mana cara kita nak baca. Ada cara dia nak baca. Okay. Cara dia adalah first, bacalah. Okay. Figure 1.1 shows some resin which are made by drying grapes. Resin contain high concentration of sugar. Tak ada apa-apa lagi. Itu baru information dia bagi. Dia tunjuklah gambar grapes yang telah pun dried. Ini adalah salah satu cara untuk preserve the food. Okay, macam mana cara dia preserve the food? Dia dry. Dry tu apa? Dry tu adalah making the grapes lose water. So lost water, dalam dia tak ada air, that's why the grape become crinkle. Okay, so the grape is undergone plasmolysis. Right. Next. Osmosis is the movement of water across a partially permeable membrane from a dilute solution to a concentrated solution. Dia bagi definition. Apa yang dia kurang? Through cell membrane. Okay. Now, bila you jumpa perkataan macam ni, a student investigated the effect of temperature. What is this? This is manipulated variable. So you underline and label dia sebagai manipulated variable. Rate of osmosis adalah RV, responding variable. Dapat? Ni teknik dia. Menjawab paper 6 ada 60 minit tau. 60 minutes, 1 hour. Ada 2 question dan setiap satu memerlukan masa. Korang kena cekap untuk faham dan jawab. So, untuk memastikan kita use our time fully utilize. Biasanya sejam tu my student akan macam pacu jawab, tak ada masa, tak ada siapa pun bangun pergi toilet masa ni. Sebab semua orang concentrate. Sebab diorang memang boleh jawab soalan ni. So untuk jaga masa, I ajar diorang cara nak baca soalan macam ni lah. You baca, sambil you baca, you mesti boleh identify MV apa, RV apa. So this is one of technique yang I apply to my student. So mana nak cari MV, RV? Bila you start jumpa perkataan macam ni. Okay. A student investigated. Ni the beginning. Right after that, that is MV. Confirm. Dia tak boleh ubah-ubah punya. And then after the MV, mesti come the RV. Okay. RV yang ni adalah ARV. Nanti I show you different antara ORV dengan ARV. Okay. ARV ni dia yang rate. Those are needed formula untuk dapat data tu. Nak kira rate kena kira guna formula lah kan. So that is ARV. Alright, now kita baca lagi. Step 1. The student label 1 empty beaker cold and 1 empty beaker hot. Cold dengan hot. Dia merujuk kepada apa? Dia merujuk kepada MV. Kan tadi dia kata MV tu temperature kan? So you label lah dia sebagai MV. Step 2. 50 cm³ of cold water was poured into the cold beaker. Berapa? 50 cm³ of cold water into cold beaker. Dia sebut 50 cm³. Dia tunjuk berapa nilai. Ini akan jadi kita punya CV. Constant variable. Later, untuk yang hot, also dia kena pakai 50 juga. Bila dia sebut nilai volume kepada air yang dia nak pakai tu, that merujuk kepada CV already. Constant variable. Next.
10 resin were lined up along a ruler. Each resin was touched end to end. 10 resin also CV. Yang ni nak kira apa? Initial. Initial length. Okay. Lepas tu. The total length of the line of 10 resin was measured. Bila ada perkataan measured, yang ni dah jadi RV. Ukur dia. Ni apa? ORV. Observable responding variable. Yang kita boleh measure tu adalah ORV. Apa ORV dia? Length of the resin. Length of 10 resin. The student record this measurement in their notebook. Number 5. The group of 10 resin was then placed in the coal beaker. Next, step 6. 50 centimeter cube of hot water. Again, dia adalah CV kan tadi 50 ml untuk cold. Now 50 ml untuk hot. Okay, a second group of resin was lined up. 10 juga, so ini also CV. And then touch to each other, the length of the line was measured. This is also the initial for the resin dekat dalam hot beaker. So dapatlah data macam ni. Cold beaker, panjang resin 10 pieces tu adalah 112 mm. Hot beaker, resin dia adalah 5 mm long. Okay. Step 8. The second group of 10 resin was placed in the hot beaker. Okay, MV. Right. The temperature of the water in each beaker were measured. The thermometer are shown in figure 1.3. Now dia kata, state the temperature shown in the thermometer, include the unit. Water temperature in the cold beaker. Berapa tu? 20? 20 berapa? This is 21. Alamak, I tak boleh padam. This is 21, this is 22, this is 23, this is 24 and 25. Senang kan? Korang ambillah korang punya pembaris. Use your ruler waktu ni untuk betul-betul baca apakah nilai dia. So jawapan dia adalah 21.5. Yes, 21.5 jawapan dia. Mana kita punya place? 20. Okay. How about this one? Berapa tu? 40? 41. 41. Dapat. Degree Celsius. Teacher bagi satu lagi tips. Bila kita dah tulis jawapan, nampak tak beza antara dua data ni? Satu ada decimal places, satu tak ada. Teacher nak advise you, bila you nak tulis data, bagi dia uniform. Uniform bermaksud, kalau yang atas ada one decimal place, yang bawah also one decimal place. Okay, biologi dia memang macam tu. Dia macam ikut turutan, ikut syarat, sopan, macam tu. Adil, tak sama, macam tu. Okay, dapat settle. Lepas tu, step 10. A stop clock was started. Step 11. After 20 minutes, 20 minutes adalah CV sebab dia tetapkan 20 minutes. The resin were removed from the coal beaker. The coal beaker resin were lined up along the ruler touching end to end and total length of 10 resin was measured. This is the final reading.
Final apa? Final kita punya ORV. Step 11 and 12 were repeated for the hot beaker resin. A drawing of 2 lines of resin from step 12 and 13 is shown in figure 1.4. So, dia suruh kita baca. Prepare a table to record the result and complete the table by recording the measurement, bla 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 bla. Sebelum tu kita ukur dulu. Boleh? Apa bacaan dia? Siapa tahu? Ambil pembaris. Letak pembaris tu. Korang nampak tak teacher keluarkan pembaris sekarang? Ambil kat ujung sekali. Okey. Tandakan dia. Alamak. iPad ni kalau kita nak betul-betul touch, kita kena jarakkan sikit dia. Ya. Salah. Dia mesti gerak dia. Gerak please. Oh, tak boleh. Gerak please. Yeay, dapat. Okay. So, dia jatuh kat mana tu? Letak betul-betul dia jatuh kat mana? So, you dapatlah nilai dia. 11.7. Setuju tak? Dia cm ke dia mm? Setuju. Thank you. 11.7 cm. But I mention dekat you, kalau IGCSE ni, dia jarang-jarang dia guna cm. Dia always guna mm. So you refer, change it into mm. Always ingat ni, bahaya tau. Jangan guna cm, guna mm. Jadi 117. Settle. Apa? mm. Next. Apply perkara yang sama. Ambil pembaris, tanda betul-betul, and then letak. Okay. Dah dapat yang tu. Berapa bacaan dia yang ni? 12.4 cm. Change it into mm. 124 mm. Setuju? Senang guys? Setuju. Soalan IG ni paper sheet memang senang. Senang gila. Now, technique. Question asks you to prepare a table. 1. Arahan pertama, prepare table. Arahan kedua, record the measurement shown in figure 1.2. Nombor 2, nombor 3, measure and record the length of lines of resin shown in figure 1.4. Tengok markah dia. 4. So, ada 4 arahan. Prepare table 1. Record 1.2 1. Record 1.4 1. Masa prepare table ada extra 1 marks. So, macam mana you nak buat? Okay. Untuk tabulating data, okay, ada kriteria dia. Tabulating data, nak buat table, first column mestilah MV. Kalau ada unit, kena ada unit. You kena tulis unit. Sebab tu I letak unit ni in bracket. Certain experiment, MV dia ada unit. Certain experiment tak ada unit. Macam kes kita tadi, dia nak different temperature kan? Temperature ada unit tak? Ada. Unit dia apa? Degrees Celsius. Tapi dia bagi tak kita degree Celsius dia? Ada ke tadi? Ada kan? Ada ke tak ada? Ada. Kan suhu. Tapi dia bagi cold dengan. Sekejap. Tengok balik soalan. Yang ni apa? Dia bagi kita suhu. So kita boleh guna temperature. Temperature of the beaker. So, korang punya first column adalah MV. MV kita adalah temperature. Unit bagi temperature adalah temperature. Unit dia adalah degree Celsius. Setuju? Second column adalah RV. RV kita apa? Sorry. Terhilang. Okay. Second column kita adalah RV. Tapi RV ni adalah ORV yang kita measure. Initial dengan final dia. Okay, ada satu lagi syarat. Data dekat dalam table mestilah data yang uniform. Apa maksud uniform?
Kalau ada 1 decimal place, semua sekali adalah 1 decimal place. Guys, adakah I terkeluar daripada you still nampak my slide ke? Tak nampak. Kejap. I think I tertekan something. I terkeluar daripada the slide. Okay, can you see my slide now? Can you see my slide? Yes. Okay, Alhamdulillah. Okay, uniform data bermaksud kalau you letak data tu one decimal place, semua kena one decimal place. Itu maksud dia uniform data. Okay, table kena draw guna ruler and pencil. Tak boleh ada extra line. Korang nampak tak teacher punya screen? Nampak. Okay, alright. So ni contoh dia. Contoh kepada kita punya table. Basic table, the first column mestilah MV. Kalau ada unit, kena letak unit. Okay, the second column adalah ORV initial dengan ORV final. Okay, so untuk soalan tadi, macam mana kita nak change it, nak buat dia punya table. First, kita ada reading initial, kita ada reading final. Dia nak kita letak 1.2, data 1.2 ni, dia tak tanya 1.3 tau, yang ni tak payah. Fokus kepada, ya ke tak payah? Tak. 1.4, yes. 1.2 dengan 1.4 sahaja. So, kita ada initial, yang ni initial kan? Initial reading. So, dalam cold beaker dengan hot beaker, dia tak perlu nak kita relate dengan temperature. So, kita boleh guna temperature degree Celsius tapi nak tulis apa kat bawah dia? Kita nak tulis beaker dia cold dengan hot je kan? So, kita punya MV adalah this one, kita punya RV adalah this one. So, table kita, dah siap lah tipe I tau. Sekurang-kurangnya ada tiga kolom. 1, 2, 3. Lepas tu ada dia punya header. Lepas tu ada satu cold, ada satu hot. Okay. Tadi kita dah belajar yang ni kena ada MV, yang ni adalah ORV, yang ni pun adalah ORV. ORV apa? ORV initial dengan ORV final. Okay, now kita nak labelkan MV kita ni apa? Kita nak tulis dekat dalam ni nanti adalah hot dengan cold. Hot dengan cold je. Ada tak menunjukkan nilai temperature dia? Tak ada kan? Kalau tak ada, kita sebut hot dengan cold ni apa? Dia adalah the beaker. Beaker ada unit tak? Tak ada. So letak je beaker. Beaker apa? Beaker hot dengan beaker cold. Dan baru kita tulis the initial dengan final. Initial tu apa? Macam ni nak tulis dia punya header. Header ni senang je korang. Korang cari je daripada the question. The question tu length. Ni. Length of the 10 resin. So tulis penuh ya. Initial length of 10 resin. After 30 minutes tu nak tulis boleh, tak nak tulis pun boleh. Unit dia apa? Unit dia M. Okay. Next kita tengok sebelah dia. Final length of 10 resin. Unit dia M. Dapat? Semua orang boleh tak lukis tulis macam tu? Lepas tu baru kita tulis nilai dia. Initial line kita berapa? Final line kita berapa untuk hot, untuk cold. So your data will look like this. Ta-da!
Setuju tak? Setuju. Betul tak? Senang kan? This is how question in paper 6. Macam gitu je dia bagi you all markah. Macam mana cara marking? Cara marking yang pertama, at least kena ada 3 kolom. Dapat 3 kolom. 1, 2, 3. This is MP1. Markah yang pertama. Lepas tu kena ada header with unit. Ada header beaker, tak ada unit. Beaker tak ada unit, okay, tak apa je. Initial ada yes. Final ada yes. This is going to be the MP2. Markah yang kedua. Markah yang ketiga ada 1, 2 MP4. 1, 2 MP4. Yang ni 3. Settle. Full mark. Siapa dapat full mark sama dengan saya? Semua orang boleh dapat full mark, okay? Senang je kan? So that is your 4 marks. Alright. Next, kita nak tengok conclusion. Macam mana cara nak tulis conclusion? Sebelum tu, soalan ni lepas question ni dia minta apa? Dia kata change in length of the cold beaker resin. Siapa nak bagi jawapan? Apa nilai dia? Cold beaker 117 tolak 112. So nilai dia berapa? 5. Betul ke 5? Betul ke? Ya, 117 tolak 112. 7 tolak 2, 5. So tulis sini 5. 5 apa? 5 apa? 5 mm tau. And then dalam hot beaker 124 tolak. Tolak berapa tadi? 124 tolak? 115. 5 campur 4. So 9. Betul? 9 mm. Okay. Betul dua-dua together with unit baru dapat 1 markah. Next question is state a conclusion for this result. Cara nak jawab conclusion. Take notes Mana-mana yang teacher bagi teknik ni korang salin tahu dia punya kriteria. I hope that you have books compilation of question. Next, dalam compilation tu you put all these things. Macam mana teacher kata cara nak jawab table? Macam mana cara nak jawab conclusion? That one I tak nak bagi. You kena salin tampal dalam buku you. Nanti it help you. Dia akan jadi satu books yang full of teknik cara nak jawab. Dengan cara tu kita dapatlah A+. Yeah, no, A star. I say A star. Okay, now this is my explanation to compare between ORV dengan ARV. Okay. Tadi ada yang tanyakan apa tu ORV, apa tu ARV. So, observe responding variable is something yang you boleh nampak. It is quantitative. Quantitative bermaksud dia mesti boleh di-measure menggunakan apparatus. Can be measured using specific apparatus. Okay. They always have SI unit. Standard apa SI ni apa? Kalau panjang dia ukur meter, cm. Okay, kalau masa dia guna second ataupun minutes. Okay, initial and final result. Biasanya dia adalah initial dengan final result. Okay, so benda ni semuanya boleh diukur. Ada apparatus kena pakai. Biasanya kita ukur awal dengan akhir. Kalau abstract responding variable, dia adalah data yang kualitatif. Kita kena calculate dia using formula. Tak boleh ukur dia guna, ada yang kita boleh guna apparatus tapi mostly kita akan calculate dia guna formula. That is ARV. Contoh rate of osmosis. Dalam eksperimen kita ni kita nak kaji rate of osmosis juga. Tapi macam mana nak dapatkan rate of osmosis? Kita ukur length of the resin. Daripada length of the resin baru kita dapat kira
rate of osmosis. Ambil length tu divide by masa. Masa dia berapa? 30 minit. Okay. Comparison of result between different manipulated variable. Okay, RV ni biasanya adalah comparison of result between different manipulated variables. Okay, next nak jawab conclusion. Kenapa I explain yang tu? Sebab dalam conclusion you kena letak MV bersama ARV dan juga relationship dia. Okay. Ada 3 perkara ni, confirm you dapat 1 markah. Soalan at paper 6 adalah very technical. You kena tahu teknik menjawab dia, you akan score. You tak tahu teknik, nanti macam kan tak dapat markah. Tapi most student akan hilang marks bila dia tak tahu teknik menjawab. So dalam kes kita ni, jawapan dia simple je. In high temperature or hot temperature, increase rate of osmosis. Pernah dengar tak perkataan rate of osmosis ni? Kita jumpakan dia dekat ayat tadi tu. Dekat soalan kita ni, biasanya korang sebenarnya conclusion tu korang boleh je ambil daripada ayat yang ni. Bila korang label dia sebagai ARV, yang ayat kat sini. A student investigate the effect of temperature on rate of osmosis. Inilah dia ARV kita. Lepas tu nyatakan temperature mana yang high rate of osmosis. Dah lah, tu je lah. Macam tu je cara nak jawab relationship, conclusion. Relationship tu yang mana? Higher. Perkataan higher menunjukkan relationship. Temperature, MV. Rate of osmosis, ARV. Settle! Atau korang boleh jawab macam ni. More water move into the resin. That is ARV. More water move into the resin is ARV. ORV dia apa? Length of the resin. Yang kita tak nampak, water move into the resin menyebabkan resin tu menjadi panjang. Dalam apa? Dalam hot water, that is the MV. Compared to cold water, relationship. So, that is how to answer question dalam paper 6 bila dia tanya conclusion. Okay guys, makin sikit dah kita, tinggal 56 orang je. Manalah lagi 65 orang tu. Subhanallah, dah pergi semayang Zohor ke? Belum masuk lagi Zohor kan? Aduh, so I hope that 55 orang yang ada ni, I am so thankful, terima kasih because still in here with me. I hope that I have benefit you in any ways. Okay, kita dah faham chapter 3. I dah bagi teknik menjawab, ada 2. Cara belajar, cara membaca question tu penting guys. Okay, later you will thank me. It's okay. Later pun tak apa. Tak cakap terus dekat I pun tak apa. Tapi masa you belajar, you cuba nak jawab tu, nanti you dah boleh apply whatever yang I bagi. I bagi tahu you siap-siap bila I ajar pelajar I. That is sometimes tak sempat nak bagi teknik menjawab, dah keluarkan soalan. Which is tak sepatutnya berlaku. Kalau I nak tanya soalan paper 6, I kena ajar dulu teknik menjawab. So you sangat bertuah because your parents dah setkan ruang untuk you diberi teknik-teknik yang macam ni. Okay, dalam biology kalau you nak score, you bukan sekadar kena faham topik tu, tapi you kena ada cara nak jawab soalan. Kalau you nampak macam mana cara I show you ni, memang you kena diajar cara membaca, kena diajar cara nak tulis, baru you boleh bagi the best answer and boleh score. Okay, so practice make perfect. Now I bagi you sikit teknik kan. Nanti ada satu hari which is Sunday, korang dah ada handouts ni, cuba jawab juga. Kita akan jumpa hari Isnin sekali lagi. I akan sambung discuss semua sekali paper 6 yang I bagi kat you. Hopefully sempat. So, kita boleh cover cara nak jawab. I boleh explain to you source of error. I hope sempat. Okay.
I boleh show to you macam mana cara nak jawab drawing. Drawing ada kriteria dia, cara melukis tu macam mana. I hope kita sempat belajar cara nak tulis, nak lukis graf. Okay guys, so that's it for today. I hope it's benefit you. Okay, terima kasih bagi all the love. Alright, kita tutup kelas kita dengan surah Al-As dan tasbih kifarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-asnad misalah ikus illa izina amanu wa amilu sholihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay guys, kita jumpa hari Isnin. Tu last tau. Korang tolonglah tanya soalan. Tanya soalan apa-apa yang korang tak faham. Teknik mana yang korang nak I emphasize ke apa ke. Okay guys, that's all for today. Thank you very much. Bye. See you. Bye. Assalamualaikum. Hari. Have a good lunch. Sayang.